Masanya sudah tiba, kumpul semua tenaga. Kita mesti marah hingga mesti kita meyakini Barisan Nasional lah satu kerajaan yang boleh memimpin negara kita. Kita undi calon nombor 4 Barisan Nasional, Dato' Seri Johari Abdul Ghani. Kenapa begitu? Sebab titi wangsa di hati beliau. Anak jati titi wangsa yang tak akan lari pergi mana-mana pun. Tidak kira agama, bangsa. Boleh! Boleh! We must be winner. He is the winner. Ada satu pejuang yang kata bernama Dato' Seri Johari ni. Hidup Dato' Jo! Hidup Dato' Jo! Berkuasa di seluruh negara. Hidup Dato' Jo, undilah Dato' Seri Johari Ghani, calon P109 Barisan Nasional. Dacing. Dato' Seri Johari Abdul Ghani, anak jati titi wangsa. Berbakti kepada negara. Dato' Jo boleh. Undi jangan tak undi. Kita sokong Dato' Jo, terbaik untuk Malaysia.